Bursa Malaysia diniagakan rendah pada sesi awal dagangan pagi tadi. Berikutan, sentimen berhati-hati pasaran menjelang pengeluaran data inflasi Amerika Syarikat. Setakat pukul 12.30 tengah hari, Bursa Malaysia susut 2.67 mata kepada 1,433.22 mata. Tiga kaunter saham aktif antaranya Revenue naik 7 sen kepada 34 sen. Hong Seng meningkat setengah sen kepada 13 sen dan Top Glove turun 6 sen kepada RM9 sen. Manakala saham yang mencatat keuntungan, Aeon CR bertambah 38 sen kepada RM12.30. UMW naik 10 sen kepada RM3.93, manakala Airport bertambah 9 sen kepada RM6.92.